Hi, they say di sini. <laughs> Pas realize that on his own he cannot become prime minister. He needs the support of the rest of the country. At this moment, they are supported only by the people on the East Coast. And their numbers are not enough to form the federal government. To form the federal government, they must work with other parties. Inilah sebab PAS tidak menamakan. Wow, wow, wow. Eh. Terbaik eh. penasihat SG4, eh. iaitu Tun eh. Doktor uh, Dr. Uh, Mahathir. Uh, kita sudah maklum sekarang ni ya uh, Tun Dr. Mahathir uh, uh, sibuk eh, uh, dengan urusan uh, saman sivil eh, uh, uh, ke atas Datuk Syed Anwar Ibrahim. Beliau menyaman 150 juta. Fuh, wow, eh. kerana PMX sering memainkan isu, sering berkata yang anak-anak Mahathir ini mempunyai kekayaan yang luar biasa. Banyak duit. Wow. Itu PMX cakap lah. Tak apalah. Sekarang ni dah masuk dalam kes saman CV yang akan berlarutan sampai bila kita pun tak tahu. Okey? Jadi apabila saya melihat penasihat SD4 Tun Dr. Mahathir apabila dia ditemurama wartawan bertanya, bolehkah PAS menjadi kerajaan ataupun menjadi Perdana Menteri. Lebih dulu saya nak rujuk kepada menjadi kerajaan persekutuan. PAS. Jadi jawapan yang Tun Mahathir bagi, bagi saya, tak bagi saya lah kan, seorang negarawan kan, normal saja. Saya pun dah tahu. Ramai lagi ya, budak-budak universiti pun tahu. Yang PAS ini, Uh, tidak akan boleh uh, membentuk uh, uh, kerajaan persekutuan dan menjadi perdana menteri dengan sendirinya. Maknanya dengan kekuatan mereka. Tuan Mahathir mengatakan yang mereka ini mendapat sokongan daripada pantai timur. Iyalah uh, Kelantan dan Kedah. Eh Kelantan dan Terengganu. Uh, dan sekarang ini Kedah dan juga Perlis lah. Itu dipanggil SG4. Jadi memang uh, pas ini kita dia eh, dia tidak akan boleh membentuk kerajaan persekutuan dengan kaki dia sendiri. Iyalah sekarang ni politik you know eh uh, dah berubah. Uh, sebelum ini ya, eh, kerajaan Barisan Nasional. Uh, itu pun, uh, itu pun uh, terbentuk dengan gabungan 14 parti uh, tetapi gabungan itu sekarang ini dah bagi saya dah uh, dah boleh eh uh, bagi wasalam kau kan sebab uh, MIC uh, mereka dah cenderung kepada PN MCA belum membuat keputusan lagi kan parti-parti lain yang kecil-kecil tu pun tak ada main peranan sangat tapi bagi saya MIC dia nak pergi kepada PNP lah sebab kekuatan orang India dia tak boleh eh memenangi kerusi itu dengan undi orang India saja itu kena faham itu B Saravanan sebab tu P uh, sebab itu Ramanan eh Uh, dia pilih PKR sebab dia nampak PKR adalah parti uh, multi-racial uh, dan dah diterima oleh rakyat uh, Jadi kalau aku duduk dalam MIC, aku tak akan menjadi uh, Naib Presiden sekarang ini uh, Naib Presiden PKR, uh, menjadi uh, Timbalan Menteri dan ada juga ada satu mengatakan dalam merombakkan kabinet nanti tak tahulah Katanya lepas November kan uh, Ramadan akan dilantik menjadi menteri penuh. Tak apalah kalau dia dilantik bagi saya itu rezeki dia. Okay? rezeki dia. Bagi saya okey, tak ada masalah lah. Jadi dalam isu uh, pas seperti yang dikatakan oleh Tun Dr Mahathir, ya pas dia merasa dia kuat, ha? dia kuat di kalangan orang Melayu. Dan dia selalu memainkan isu-isu sensitif yang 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 bagi saya tidak boleh diterima ha? oleh kaum Cina. Ha? Uh, kaum Cina baru ni isu arak dia kata uh, arak uh, you know tak boleh serve uh, di dalam penawangan Malaysia uh, tak boleh serve di sekolah-sekolah tapi arak di sekolah Cina uh, sekolah-sekolah swasta Cina uh, dan banyak isu-isu yang uh, bagi orang Cina mereka merasakan no way uh, no way kalau PAS bertindak sebegini rupa memang orang Cina tidak akan mengundi PAS. Ada ke orang Cina undi PAS? <laughs> saya ingat tak ada tuan-tuan. Tetapi itulah PAS ini dia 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 rasa dia dia hebat. Dia dia kata dia boleh bentuk kerajaan dia sendiri eh. Kerana apa? Mereka mempunyai kerusi parlimen yang banyak eh? selepas PRU yang ke-15 eh? iaitu 45 kerusi parlimen tuan-tuan. Tapi bagi saya adakah 45 itu eh, mereka dapat mengekalkan di PRU yang ke-16. Ah ha, itu satu persoalan juga. Karena mungkin ah ha, bagi saya bukan mungkin. Apa yang mereka menang ha, pada PRU yang ke-15 itu ha, sehingga 45 kerusi parlimen. Kebanyakannya undi itu datang daripada orang Melayu yang merasakan UMNO bukan lagi wadah ha, untuk mewakili mereka. Ah ha, ini yang saya nampak kan ha, dia dia swift ha. Maknanya mereka merasakan orang UMNO ini daripada aku undi uh, you know, gabungan yang ada DAP, baik aku bagi dekat PAS. Ha, sebab itu Perlih yang dulu adalah negeri UMNO tiba-tiba ruyuk tuan-tuan. Begitu juga dengan Kedah. Ha? Tinggal satu kerusi parlimen yang tu pun datang milik PKR dan kemenangan itu juga kerana ada undi orang Cina. Di parlimen Sungai Petani. Kalau lah dengan petani itu 100% Melayu, saya ingat huyuk. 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 Orang kata. Jadi dalam isu ini, uh, saya melihat uh, kata-kata Tun Mahathir ini harus diberi perhatian uh, oleh PAS. Sekiranya mereka ke depan nak membentuk kerajaan bersekutuan, mereka harus menawan. Uh, jangan terlalu ekstrim sangat. Memanglah orang kata orang Cina, lah orang Cina dia tutup judi, diperlih, dikedah. Mereka kata dalam ajaran Buddha itu pun, eh, uh, tidak menggalakkan perjudian, tidak menggalakkan minum arak. Itu biarlah kepada agama mereka. Eh, ada orang Cina, dia ada yang agama Kristian pun ada. Eh, jadi biarlah mereka dengan kehidupan mereka kerana, bagi saya lah kan, arak, judi, diluluskan di peringkat persekutuan kan hak kebebasan tak tahu ada ke hak kebebasan minum arak di kalangan umat uh, bukan uh, Islam tak tahulah kalau ada kena check dululah tetapi ialah judi dan uh, arak ini ialah uh, dibenarkan uh, di, di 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 Malaysia uh, ada cukai-cukai uh, dan cukai-cukai arak cukai-cukai judi ini digunakan kembali untuk pembangunan ya you know, baru-baru ini PMX kata cukai arak digunakan oleh KKM ha, untuk menaikkan taraf ha, untuk uh, belanja kesihatan ha. Ha. geng-geng pas kena tahu lah itu kena tanya dulu dekat doktor ni ha, ni ada pakai duit arak ke beli ubat ni <laughs> dah begitu pula mampu jadi dalam isu PAS ini, mereka sebelum ini pernah bekerjasama dengan DAP. Tetapi apabila Hadi Awang, eh, kononnya merasakan DAP ini tak boleh. Jadi mereka keluar, dan melancarkan serangan DAP. Dan UMNO sendiri juga dia mengatakan no UMNO, no DAP. Um, kan? Kalau kita melihat lah kan, kalau ikut pasal cerita DAP ni kan, UMNO lagi hebat lah. Kan. UMNO yang membuatkan kebencian kepada DAP. Ini saya dengar sendiri daripada uh, ceramah uh, Syusah Agung UMNO semasa PRK Sungai Bakar. Kan eh, kalau kita pi di Biro Tata Negara dulu kan eh, bercerita tentang DAP tuan-tuan. Kan. -tuan. Eh, kita memainkan Amno ini memainkan isu DAP dah lama dah tuan-tuan ya. -tuan, eh. Jadi bagi saya lah Tun Mahathir pun dulu eh, tak suka DAP. Tak suka. Pas. Suka tak suka? Pun tak suka tuan-tuan. Tetapi disebabkan kononnya uh, uh, Anwar Ibrahim ini tidak boleh eh, dikekalkan menjadi Perdana Menteri, Tun Mahathir, dia kena ikut cara yang lain. Kalau aku menentang PAS, aku tidak bersama-bersatu, maknanya aku akan terpinggir terus. Kalau kita melihat Tun Mahathir ini masih aktif dalam politik pada umur 100 tahun. Apapun PAS, anda akan kekal menjadi pembangkang. Sekiranya dinamik politik anda itu hanya melahirkan politik kebencian, politik yang melampau, yang ekstrim. Ada orang kata pas ini ekstrim. Ada juga orang ada juga ada juga orang kata pas ini parti sesat. Muhyiddin sendiri ada kata boleh cari dalam TikTok TikTok sebelum ini. Dan kita melihat sekarang ini bersatu dah diambang, dah diambang perpecahan. Dan PAS bagi saya harus mencari wadah yang baru. Kan? Wadah yang baru maknanya tak tahulah. Kan? Mungkin hadiah awang ini dia boleh berubah. Kan? Dia boleh berubah. Uh, mengeluarkan faktor-faktor yang baru. Mungkin dia mengatakan disebabkan politik sekarang ini dah you know, begitu dynamic. Begitu you know, uh, uh, maju ke depan. Maknanya kita tidak boleh lagi Berpegang kepada apa yang sebelum ini, so kita harus join Madani. Cai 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 cai.